Assalamualaikum semua teacher semua, kawan-kawan semua, selamat menyambut hari raya. Maaf zahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sarinsa. Saya Aris Hadid. Kami ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua teacher di CIC dan juga rakan-rakan kami. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Mengucapkan selamat Hari Raya to all my families, teachers and friends. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Hashtag stay home, hashtag COVID-19. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Kosong. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Selamat Hari. Hai. Raya. Raya. Selamat Raya dua di. Maaf zahir batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Stay at home. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Assalamualaikum everyone. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Stay at home, stay safe. Bye. Selamat Hari Raya.